Assalamualaikum guys. Baiklah, hari ini saya mau review sedikit pasal Dagmara punya tools ni. Ini ialah Dagmara Ratchet Wrench Electric ataupun Ratchet Cordless lah. Sebelum ni kita dah unboxing, sekarang kita tengok dia punya function. Dagmara Ratchet ni dia sama juga macam ratchet biasa, cuma dia cordless dan dia punya square head ni 38. Dia juga menggunakan bateri 12 volt. Boleh dengar lah bunyi dia. Macam tu lah. Sekarang kita try function dia dengan menggunakan soket yang dia bagi ni. Yang ni soket dia free guys. Semuanya ada 10, saiz 8 sehingga 19 mm. Sekarang kita test dulu guys. Ratchet Cordless ni sesuai untuk projek-projek kecil dan sederhana lah. Contoh macam buka-buka nut-nut kecil ni lah. Jadi kita try buka nut 10 ni. Seperti dijangka guys. Kalau nut 10 memang tidak ada masalah. Sekarang kita try ketatkan balik. Nampak bila dia sudah sampai dia punya top, dia akan tersentak macam ni. Kita boleh manual tolak guys macam ni kalau rasa kurang ketat. Kita try buka nut yang lain lagi. Tapi sama juga masih saiz 10 mm. Tips dia kalau guna ratchet elektrik ni, andai kata dia keras membuka, tidak boleh pusing, kita boleh tarik buka secara manual, baru pusing dia punya rotor tu. Kalau nak ketatkan pun sama juga. Tengok macam ni, dia tersentak sebab dia sudah capai torque. Kemudian tarik manual guys untuk ketatkan lagi. Sekarang kita try pula buka nut tayar basikal ni. Yang ni saiz 13. Memang kacang lah guys. Dia macam itulah fungsi dia, kita boleh tengok. Cuma jangan bandingkan ratchet cordless ni dengan impact wrench. Dia tidak sama. Sebab torque ratchet cordless ni maksimum dalam 40 Nm sahaja. Kalau bandingkan dengan impact wrench lebih tinggi lah. Sampai 500, 600 sampai 800 Nm pun boleh. Guys, begitu saja review saya. Kepada yang menggunakan ratchet cordless ni, dia memang sesuai digunakan untuk projek-projek kecil dan sederhana lah. Contohnya buka enjin motor, part-part motor. Untuk kenderaan pun boleh juga, tapi dia punya torque memang terhad lah sehingga 40 Nm. Bagi saya, ratchet cordless ni memang berbaloi juga untuk kita simpan. Sebab ada masanya memang perlu digunakan juga. Contohnya ketika buka gearbox, banyak ruang yang sempit dan dia boleh buka. Jangan lupa subscribe, like dan share dengan kawan-kawan.